Okay, hari ini 27 eh. 27 hari bulan 8 2020 bersamaan dengan hari Khamis. Kita ada di area Serendah. Di area Serendah berdekatan dengan Rawang, kawasan Rawang tengah dismantle kedai untuk relocation. Kita nak buat proses relocation. So kedai ni kita nak pindahkan ke area Kuala Selangor. So kita juga ada buat service relocation eh, dismantle kedai.